Hai, assalamualaikum semua. Okey, hari ni kita bersama dengan Bos Iman. Okey, Bos Iman. Selain daripada perabot di Hafizah Enterprise ni, apa lagi yang ada dekat sini? Jamu warisan. Apa itu jamu warisan? Jamu warisan ni boleh mengatasi sembelit, gastrik dan mengempeskan perut. Dan macam-macam lagi dah. Okey, korang boleh tengok sendiri dekat packaging yang baru ni. Banyak kan? So, apa tunggu lagi? Korang kena dapatkan dengan segera jamu warisan daripada Enterprise. Okey, betul tu. Bye. Jangan lupa.